2,297 permohonan usahawan Bumi Putra diluluskan membabitkan nilai RM190 juta ringgit di bawah program pembangunan Enterprise Bumi Putra BIP. Pembiayaan menerusi SME Corporation Malaysia, SME Corp itu bermula sejak BIP diperkenal sekitar 2009 hingga Januari tahun ini di seluruh negara. Timbalan Menteri Perdagangan, Antarabangsa dan Industri MITI, Datuk Seri Ahmad Maslan berkata, Terengganu adalah negeri tertinggi menerima dengan jumlah 28.9 juta ringgit membabitkan 246 usahawan. Ia diikuti Melaka 23.85 juta ringgit, 347 usahawan, Pulau Pinang 18.08 juta ringgit, 157 usahawan, Negeri Sembilan 14.58 juta ringgit, 151 orang dan Kelantan 12.75 juta ringgit membabitkan 109 usahawan. Ia adalah sebahagian daripada usaha untuk membangunkan usahawan Bumi Putra. Dan saya harap usahawan Bumi Putra di seluruh negara melihat syarikat-syarikat seperti Tanjung Pauh ini sebagai contoh bagaimana mereka boleh mendapatkan pinjaman, pembiayaan dan juga grant dan akhirnya syarikat boleh berkembang. Terdahulu beliau melakukan lawatan kerja ke kilang pembukusan minyak masak Tanjung Pauh Group di Bacok. Turut hadir Timbalan Ketua UMNO Bahagian Bacok, Datuk Dr. Ilyas Hussein dan Pengarah MITI Kelantan, Nik Muhammad Fahim Muhaimin. Kami juga mendapat grant iaitu pinjaman dan juga grant daripada kerajaan untuk pembelian mesin pembungkusan automatik yang berharga RM150,000. Buat masa sekarang, kami mengeluarkan minyak masak yang telah diberikan subsidi oleh kerajaan sebanyak 600 metrik ton sebulan dan kami telah mengedarkan minyak masak tersebut di seluruh Kelantan dan juga Terengganu. Beberapa kriteria diambil kira sebelum sebarang kelulusan diberikan dan pembiayaan maksimum adalah berjumlah RM500,000.